Okay, kita lawan Beast Reptar Terminator Healing Plan. Okay, ni ramai pening ni kan. Okay, so Beast Reptar, so Beast ni ada Ronin. Ronin biasa je akan simpan satu round. So kita skip round ni lah. Okay. Oh, dia tak simpan lah. Dia terus Ronin double. Habis plan kita mati ni kan. Aduh. Rah. Asyik baik tak mati. Okay, kita kena terbang untuk settlekan dia punya ni. Banyak kad dekat sini lah. Uyuh, rugi betul. Haa, kita rugi sangat kat sini. Banyak kad. Kita cuba pertahankan, tengok dapat hidup tak kita punya plan ni. Dah tak boleh keluar dah, kalau boleh nak keluar 6 kad sekali. Harap-harap dapat hidup satu round lagi untuk plan kita. Lepat patut tadi. Tak apa, kurang-kurang kita dapat 2 energy dekat sini dah. Poison pumpkin. Dia dapat steel. Okay, kita hidup plan kita satu round lagi untuk teruskan perjuangan. Alright, kita boleh buat macam ni. Habiskan dia punya beast kalau boleh. Yang ni tak apalah. Kita nak buat ni tak. Fikir jap. Tak payahlah, poison satu je pun. Okay, go. Target. Oh lama, tak dapat chain. So kita terpaksa skip. Besar kemungkinan dia akan steal. Tuh dia. Okay, so apa kita buat? Macam tadi abang kata, kita tak nak tunggu dia punya terbang ke belakang. Dapat terbang tapi itulah, tak dapat chain. Damn, tak sihat ni. Dapat terbang tapi tak dapat chain. Nak stun. Com tak? Dia mungkin letak snail. So kalau dia letak snail, kita guna snail ialah 60. Okay, kejap lah. Kita boleh stun dan elak. Kita damage sikit macam ni. Abang nak stun dia sebenarnya. Nak stun tapi nanti buzzer pula kita macam ni. Tak apalah, kita stun dia lah. Okay, kita stun dia. Damage keep stun. Okay, go. Okay, betul tak cangkaan kita? Okay, betul. Nak stun kita elak, lepas tu kita stun dia. Alright, that's good. Dia pun pandai. Dia letak dulu depan sebab dia tahu dia akan kena com. Alright, kita perlu tanam racun dekat dia ni. Tak dapat tanam lagi ni kan. Lagi satu round. Sebelum mati, buat sesuatu. Das. Sebab kita satu lawan satu dengan Terminator, agak disadvantage lah. Abang tak suka odds kita satu lawan satu dengan Terminator ni. Oh damn, kita kena stun juga. This is bad. Dapat heal lagi. Lawan healing lagi. Lepas tu kita dah dua tak ada. Wah, ini tak sihat. Kita terpaksa skip turn. Draw tak cantik. Sebab kalau kita guna pun, kita akan bazir energy. Tapi dia mungkin steal kita lepas ni. So kita dalam keadaan yang tak baik. Okay, kita boleh stun dia sekejap untuk slowkan game. Terbang ni abang perlu sebab nak guna untuk stun dia. Tapi besar kemungkinan dia stun kita balik. Tadi poison tak cukup. Wait, ha? Dato,
Betul, dia shield. Abang perlu com dia lah. Tak com tak boleh ni. Tak dapat com juga. Empat macam boleh. Kita boleh buat macam ni. Kita tengok apa jadi eh. Macam boleh. Tapi damage tak banyak ah. 90-100. Alah, hai. Silap pengiraan. Eh, dia tak letak snail eh. Alah. Dia tak letak snail. Oh, mungkin tadi snail dah habis. Okey, betul lah tu. Terminator dah habis. So, kita lawan dia one on one. Dia besar kemungkinan akan heal satu. Dia letak pumpkin. Apa tak rasa dia akan steal. Dia tak mungkin steal. Betul kan? So sekarang kita kena chomp. Chomp damage, chomp damage. Come on. Ataupun poison chomp, chomp damage. Alright, let's go. Tak kena chomp last pun boleh juga. Kalau dia tak mati. Fikir jap. Fikir jap. 75, 160 tak mati. Okey lah, kita bagi dia bazir satu dulu. Okay, let's go. Okay, just nice pada area. Okay, just good. Just nice, just good pula. Okay.